Maria Hamni. Ngantuk galah lah, pergi kelah pakai tudung sarung dia. Dia aku malas. Najin ngantuk ni, yang tidur 30 minit. Penatlah. Boleh tak? Dah lah Fatuk tak kelam eh. Dia kelah apa? Ngantuk. Kalau dah lupa. Kenapa? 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 Ni tu. Dia banyak. Masuk, masuk, masuk. Tengoklah siapa ni. Dia lah bagi saya nama veteran tu. Tengok, tengok, tengok. Eh, macam VC dia orang ni cakap. VC lah. Cakap lah, tepi muka kau. Kau kena dia guna filter. Filter? Kejaya sekali. Masuk vlog, masuk vlog. Cakap hai, cakap hai. Lah. Habis. Nak masuk lagi tu, nak masuk lagi tu. Dia betul nak masuk YouTube saya tu guys. Ya, kita silakan. Tetamu saya yang ke tak tahu lah tetamu yang ke berapa. Tapi tetamu lah. Tetamu lah. Tetamu lah. Kita orang dua balik bilik. Taklah pernah mana pun. Tapi let's go. That's a very new experience, I tell you guys. Something that I never been done before. Supposed to be done before, but didn't get a chance. So, yeah. Tengok ni kotor sebab tadi makan ferocious dalam DK guys. Dia nak makan sorok-sorok. Ini macam sambil-sambil tu terkena tak perasan. Macam tu apa tu kotor. Ish. Fatin aja. Kan? Tapi tak apa, saking comel. Tiba. Okay guys, dah malam. Tadi kita pergi dance. So now kita nak, apa ni nak pergi library sebab besok ada UPS mat. So now kita nak pergi beli makan dulu. Lapar guys, lapar, sumpah lapar gila. And hari ni kita dengan Ain. Sekejap je dia tengah sakit kepala, dia tak nak layan kita. Tapi tu tak apa. Kita bercakap, awak bercakap dengan saya saja, okey? Kak, yang tu dah pahal tu tengah-tengah tu. Oi. Hello everybody. Pergi library, hari ni ada UPS, mat pukul 3 school. So, pergi library dulu, nanti saya beritahu main. Pakai balik baju masa sebab masa tu kan online. So macam baju ni tak guna pergi keluar pun. So macam tak apa dah. UPS Amni. Amni. Look at that guys. Wow. Subhanallah. We are here at the dance practice. Choo. Vlogging today is another day. So semalam tak sempat sangat nak buat semua benda. So macam tak sempat nak kesuat semalam macam rushing tau. Lepas tu hari UPS macam ya dah UPS macam tu. So hi everybody. So basically I've got something to tell you guys, which is I'm alone. So I'm sorang dalam bilik. And then I just got back from Kuala Pasal. Supposed to be macam ada pasal sebenarnya. Tapi itulah. Aku kata dia memang besok macam SMA dapat belum dek? Itulah belum. Kalau belum tak adalah dek. Okay. Tengah dia duduk. Macam ah, dapat telefon baru tak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Weh takut. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, Fati sorang-sorang dalam kelas. Budak rajin, you know. Video ni. Tengok ni. Tada. It's a fake nails, but never mind. So, nak pergi studio. Bye-bye. Orang tengah makan. Cannot show you guys. Ding. We're going out already. So, right now, all I want to just say is that panggil Amal. Amal! Kita jumpa Has kat sini. Oh, okay. Let's just edit kat. Bye. Hujan. Lah, TikTok. Aku TikTok. Mesti membuat TikTok, guys. Welcome to the vlog. Welcome back to the vlog. To our KFB. Welcome back.
our channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Bergambar kat situ, tengoklah tu. Puyo masuk bimpong. Puyo. Janganlah spoil dia punya angga ni. Taking a walk by myself, waiting for the rest. Kemudian dekat blok. Sekarang kita dekat macam blok macam tu. And yeah, tengah tunggu yang lain semua. Macam ada makanan dan minum tu lah. Apa kau lah, I have a top food here with me. So dia nak makan. Tadah, dekat kan. View tu tutu tutu A. This one is a blue. Nampak ni blok-blok kediaman tu sendiri je. Zah! Oh Zah! Tak nampak, itu selamat. Uyuh. Push, push, amas tak, amas tak. Ya Allah, tudungan saya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tudung saya sebegitu. Ya Allah. Haa, ada di cahaya. Yeay. She's pretty. Haa, kan? Ya, siapa ni? Sedih di belakang. Tengok ni. Say hi. Hi. Kau pen. Pen yang pendek. Nampak tak? Semua tinggi. Fatin dia pendek. Ya Allah, ya Rabbi. Yang dia punya dulu. Oh, lupa dia. So baby, I don't think I can see. It's just a it's not a spoiler, okay? It's just a preview for you guys, okay? Stay tuned. Tadi Fatin lambat pergi kelas. Ha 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 ha. So so. Hi guys. So right now I'm in the studio. I'm very here for today. Lepas tu kan hujan guys, sejuk. Nampak ni, ya Allah. Bagus. Okay guys, so right now I'm out at the studio. So sekarang nak keluar, nak pergi ambil hadiah. Since I won the competition, the same competition, you know what? And I was very excited for it. And yeah, so like everybody knew sebab Fatih dapat nombor 2. It's a very great news for you guys to know. And so excited because I never expected I won the competition, obviously. So right now sekarang nak pergi dataran perdana. And I'm alone right now. Bawa kau daripada Ibnu Haldun dan Ibnu Sina. And yeah. Alone, korang tahu, solo. Buat vlog Aida, Aida buat vlog, hi. Cakap hi, Aida menang. Hi. Aida menang apa? Foto competition, ni kawan Aida. Tapi kan, kamu kita dua je kat sini. Ya, ya. Uyo, uyo, je, je. Uish, uish. Apakah perasaan anda? Alhamdulillah, saya rasa saya rasa boleh belanja korang ni. Saya boleh belanja. Ya Allah, depan ni, ya Allah, depan ni. Okay. No, I don't know. Oh, oh yeah. Apa baik? Big hamper for myself. So yeah, since I'm solo. Hello. Ustaz berat guys, okay, that's it. Sabar, kuku dah panjang pun tak ada guna. Tak boleh duduk. Pada bawah, pada bawah tak ada ni. Tak ada. Wah, kita yang geram. Tak boleh koyak lah. Aku dah kata tak boleh. Koyak pun tak boleh koyak. Manis koyak ni. Ah. Pandai. Tak yang mana satu? Sama. Nah. Ada kata nak bagi rumit juga. Pacai. Kita ambil keropok lah, kita ambil keropok. Nak, ni Mr. Potato. Guys, audition night.
Tok ni semua tengah Tok ni sempat menjawab quiz. Jawab quiz. Ni macam biasa dengan phone. Risau. Risau. Tengah sempat pergi on the phone. No boy. Aku. Ni pun on the phone kan. Penting-penting. Tak guys. You're best, but I'm just gonna tell the result later. Okay. Annyeong. So, good morning, everybody. I just woke up. By the way, yeah. Today it's Saturday, and basically, it's going to be productive. So basically, I just took a shower. I also cold because you know why? Because it's just 2 days straight raining. So I was freezing to death whenever I took shower. So basically, yeah. You just can see that's accessible. So you. So the plan was today for Saturday is nak pergi tengok Shifa pergi main volleyball hutan. Court pukul 8 pagi. So right now I was tengah siap. Good morning, everybody. So yeah, I'm already dah siap. And actually, I'm very late right now. Tak tahu Kim dah set belum. And oh, tahu tak, dia baru bangun. So I just threw the rubbish out. Yeah, dia baru bangun. And I just call her. Okay, everybody. So turns out it was only me tengah keluar. Nak pergi beli air. While waiting for tea, dia tengah mandi. Benda semua bagai. So let it be. Vlogging for today. So macam Fatih tak edit lagi the rest of the video. So I thought it's going to be a week of my vlog for a week, I guess so. But I don't know. Maybe? Entahlah. But tomorrow we got something new, which is this. So tu ada kacau naik. So I'm going to separate the videos. Mami! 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 Guys, this is already. Bali, Bali, Bali. Dia berlari, berlari, berlari. Nampak tu? Cepat! Sifat tunggu! Jom! Kau hasa betul! Sorry lah. Okay. Di! Yo! She's late, guys. She's late. Sorry, guys. But never mind. I bought this already. Okay. New eyes. Tak ada air. Nanti haus. Mana Dana? Tifa! Tifa! Guys, kita tak Shifa guys. Mata-mata guys. Mata-mata guys. Bawa-bawa guys. Bawa-bawa tidur ni. Rembak, rembak. Look at that, look at that. Saya nak zoom. Oh, look at this. Oh, look at that, Shifa. Oh, yosh. Oish. Wow. Woo. Mantap lah. Ni betul-betul main ni. Sejuk guys, sejuk. Pelis ni dah, ya Allah, dah macam overseas, you know, pagi-pagi macam overseas. Tak payah pergi luar negara, you know, sejuk. Freezing, I'm telling bunga you. Bunga pun ada. Bunga pun ada, tapi tengah macam apa? Masih luruh. Luruh? Bunga luruh. Bunga jatuh. Itulah, bunga tu dah jatuh. Padahal masa cantik tau, kan? Fati tunjuk masa tu. Tapi macam sebab hujan. 2 hari straight hujan. Korang tahu tak? Korang tahu tak? Tournament guys, tournament guys. Oh ni lah yang menang tu. Eh tak, group yang terror. Kita biasa-biasa je. Alah, hai. Menang. Sibak ni sibak. Sibak kat sana lagi. Wah, kau ni sebab kakak aku terpijak atau kaki orang. Sorry lah. Lak. Yuk. Ni, best ni. Dah lah balik. Ya, pun dah lah orang. Okey. Bumi dia dah lah wakil ni kot. Mana mana. Ni pun silap tu. Wakil negeri dia. Haah. Siapa nampak dia punya target tu nak bagi? Ya, wakil negeri aku peringkat sahaja eh. Eh aku tak pernah main. Wakil negeri tu. Aku tak pernah main.
Ha. Ha. Tapi elok je. Siap pakai kaki lagi. Ha. Dah tak ada perlu ah. Ya. Dah bila urgent-urgent ni. Tak. Depa sempat relax gila. Kami kan putus setengah dah satu dah turun dah. Putus setengah turun training sampai habis hujan. Tapi baru sama main. Lepas tu kan kami tak petang turun. Depa relax ah. Dia muka dia sekali je nampak. Lepas menang. Ni baru pro player. Sebab aku tertidur. Ah tengok, weh mak dia tu. Bodoh dia tertidur. Aduh. Tertidur nak makan eh. Tanah, tengok tu hamba makan tanah. Atas suap. Dah habis. Kita dah habis. Vlog. Pick me, pick me, pick me up. Pick me, pick me, pick me. Now you pick me up. Up, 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 up. Now to pick me. So right now, tapi dia sekian nak gila tak baik dulu. And then later on, we're going to have glow run. Okay, so basically this is the first time I'm wearing this kind of mask. Kind of like very suits me. So might be pakai this in another time. Tapi takut dia putus. So for me, I rather to wear ear look rather than head look. Sorry, I thought it was somebody call my name. So yeah. Maksudnya nanti pakai yang ear loop lah. Sebab I've got my own extension, you know. So tak adalah macam tiba benda tu macam terputus ke. Faham tak? Faham tak? Faham tak? I thought of something like that lah. Guys, Fatih kena scam guys. Paramesh kata nak start 7:30. Dia tak ada lagi. Sorry, gelap. Uish, Ain. Yo. Uyuh, cahaya. Ya Allah, cahaya. Sama je tu dong. Glory. Ya Allah, cahaya nur. In the dark. Tiba. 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 Makan tepi. Tiba. Tiba. Selfie. Cikit jangan. Glory, glory. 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 Tapi belum glow lagi, sabar. You watch me glow macam tu. Watch me. Menyelah lah ya. Watch me, Nene. Biar ah. Dahlah, comel lah semua orang. Kan, dapat stick. Biar ah, dapat stick. Wanna pee. Pakaikan saya. Oh, yo, glow in the dark. Tak nampak. Biru. Sebab tu, biar pakaikan saya. Baik kan ni. Tak nampak apa-apa. Uyuh, uyuh. Susah ni. Uyuh. Masuk. Uyuh, ni apa ni? Ain, tak nampak. Terbang makan sikit. Okay, 1, 2, 3. Glow. Eh, cantik kan? Ni, nampak ni. Tunjuk lah ni. Tada. Okay. Abu nampak ni, nampak ni. Tetamu baru. Tetamu baru. Kita tak tahu lama dah. Jangan lupa like and subscribe. Share, like and subscribe. Yeah guys. Puyo, sampai dapat tu. Puyo. Uyuh, paramen. Zah. Pijam. Seri. Dinesh. Mana? Daya? Daya. Mana Daya? Tak keluar lagi. Daya hilang guys. Paramen. Sebab makan.
makan, sebab makan, sebab makan, sebab makan. Bawa balik gelang aku. Apa nak? Gelang awak. Ambil. Hello. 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 Orang paling cantik di sini. Oh my god. Cantik awak, cantik. Saya hanyalah sebuah kentang. Kentang? Kentang. Kentang. Tangan kita ni dah. Aku punya tripod kat belakang. Tengok dua-dua dia terbalik. Dua empat, dua lima terbalik. Haa, uh-huh, sebab patut nanti dia mesti terbalik punya. Hei, sakit tinggal guys. Terbayanglah. Kita orang ni VVIP. Kita betul-betul behind the scene. Behind the stage tu. Behind the stage. Sampai jap, sampai jap. Ambil kau, bukan behind, beside the stage. Ini pengacara. Hari ni performer. Ya. Duduk sini, kena diam. Dia nak perform. Class 1, 2, 3. Bersama rasa sayang. Senyum kecilku kembali. Aku janji, janji takkan pergi. Ooh, it's a wrap for Pump. Okay, so right now kita macam nak pergi studio sebab macam diorang dah start nak. Oh my god, pakai benda ni terasa vlogger gitu korang. You know, terasa vlogger, right? The vlogger. But never mind. I'm just gonna put try, so yeah. Okay. Nak tahu tak, Fatin just pakai lipstick saja. And then it's all tak ada apa-apa. Just nothing. Just lip matte. Then you guys, so kita keluar. Cahaya cucu. Nampak tak? Very bare face. And I'm just wearing lip matte, that's all. Okay guys, that's all from me, and don't forget to like, share and subscribe as usual. Okay, so see you guys in the next video. Bye, love ya.